Anak soleh pun menjadi remaja terbilang. Okey. Jadi peraturan-peraturan yang ada dalam Islam ni, cara hidup yang ada Islam ni, termasuk juga cara kita bergaul, cara kita berinteraksi. Tadi Pak Cik sebut apa tadi? Apa Pak Cik sebut tadi, ingat tak? Masa ucapan tadi, soft skill. Okey, bagus. Beri tepukan kepada kawan-kawan. Beri tepukan. Kawan-kawan sebut betul, bagilah tepukan ke dia. Bukan semua. Okey, beri tepukan sekali. Soft skill. Cara kita, bagaimana kita bercakap dengan mak kita, dengan ayah kita, dengan abang kita, dengan adik kita, dengan cikgu kita, dengan kawan-kawan kita. Okey. Macam mana kita dengan mak bapak kita, macam mana? Siapa sini pernah tengok cerita Semerah Padi? Semerah padi, padi, semerah padi. Pernah dengar? Pernah tengok? Tak pernah tengok. Tengok cerita Bila Aku Dimiliki. Apa lagi? Cerita apa tu? Yang apa tu? Cerita lama-lama ni saya tak tengok sah. Cerita tak putih, yang alpotik lah. Cerita kala-kala bosong. Tengok macam mana dara nak lalu belakang. Lalu belakang orang tua, belakang. Dara topan lalu ya, Pak. Belakang. Lekap dengan kita sekarang depan. Buat tak tahu. Kalau kat sekolah tu macam ni je. Tak percaya nanti Ustaz tunjuk video. Nak tengok video dah? Kalau nak tengok video. Macam. Jadi ini contoh yang baik ke contoh yang tak baik? Contoh yang baik ya. Jadi kita hormati lagu guru. Macam mana pun guru kita dalam camp ni, hormatilah fesi kita. Macam mana pun dia fesi kita. Ikut arahan, ikut apa yang dia beritahu, ikut apa yang diarahkan ataupun yang disuruh. Okey? Jangan gunakan alasan ikut. Bila tanya Okey. Alhamdulillah. Jadi Ustaz nak teruskan dengan batasan aurat dan etika pergaulan Muslim dan Muslimat. Jadi pertama sekali kita kena tahu aurat. Aurat ni apa? Aurat ni ialah, kalau bahasa dia, aib. Ustaz lupa tadi lah. So jadi lagu bulan Islam, hari bulan tak beritahu kan. Hari ni 15 Rabiul Akhir, 14-14 Hijriah, 12 Disember 2019. Ingat tu. Aurat ialah keaiban. Aurat di segi agama ialah bahagian tubuh badan yang kita wajib tutup, sama ada seorang Muslim lelaki atau Muslimat wanita. Ada beza. Lelaki tak sama dengan perempuan. Okey. Hukum menutup aurat ialah wajib. Bukan sunat, bukan makruh, bukan harus, bukan haram. Menutup aurat ialah wajib. Buat dapat pahala. Tak buat dapat dosa. Kalau sunat, buat dapat pahala, tak buat tak apa. Kalau makruh, buat tak apa, tak buat dapat pahala. Haram, buat dapat dosa, tak buat dapat pahala. Harus, boleh. Nak buat boleh, tak buat pun tak apa. Okay. Jadi menutup aurat ialah wajib. Sama ada sesama lelaki ataupun sesama perempuan. Macam kamu duduk hidup di sini kan? Kita sama lelaki, ada aurat kita. Perempuan pun sama, ada perempuan pun ada aurat juga sebenarnya. Bukan kata boleh suka-suka je. Alah, perempuan sama perempuan Ustaz, tak apa. Tak. Ada batasan dia. Okey. Batasan aurat sesama mahram dan ajnabi. Apa makna mahram? Mereka yang haram dikahwini. Siapa dia? Contoh mak kita, ayah kita, abang kita, adik kita, atuk kita, nenek kita.
pakcik kita, makcik kita, mak saudara sebelah, sebelah ayah, mak saudara sebelah mak, itu adalah mak mahram. Ya. Ajnabi, mereka yang boleh dikahwini, termasuk sepupu. Sepupu boleh dikahwini, jangan lupa. Ini kadang-kadang masa raya sepupu sepapat pun, woi, salam kemain, selamat hari raya, hari mulia, salam kemain, tu dia. Siap cium tangan lagi. Abang sepupu, ha? Adik sepupu cium tangan abang sepupu, hati pun berbunga. Adik sepupu cium, abang sepupu hati berbunga lah. Macam ni, sebelum adik sepupu tu sepupu, ha. Sebab sepupu ni, walaupun dia sepupu saudara, tapi dia bukan mak, bukan mahram, dia ajnabi. Ya, dia boleh dikahwini. Ya, contohnya macam bapak saudara kita, bapak saudara kita, anak saudara dia. Dia faham? Bapak saudara kita, dia ada anak saudara. Anak saudara dia pula. Sebab bapak saudara kita tu pun, dia ada adik ipar dia. Kan? Jadi anak kepada anak buah dia lah. Anak pada adik ipar dia, abang ipar dia, kak ipar dia dengan kita, bukan, bukan mahram. Macam Nabi. Boleh kahwin? Kita kena tahu tu. Okay. Baik. Batasan-batasan aurat. Aurat lelaki di khalayak ramai ialah antara pusat dan lutut. Antara pusat lutut ni, kalau kita dalam mazhab Syafi'i, dari pusat ke lutut. Kenapa dia kata antara pusat dan lutut? Kerana kalau kita pergi mana-mana pun, dia akan kata antara pusat dan lutut. Kita ni keras, ni strict sikit. Dari pusat ke lutut. Satu, kalau tengok adik-adik sekarang yang lelaki boleh main bola, boleh pakai katalah SMK ni lawan SMKA, SMKA Sekolah Menengah Kebangsaan Agama, ataupun Sekolah Agama Bantuan Kerajaan, ataupun Sekolah Menengah Agama. Kita tengok pemain ni pakai sobenik lah, tapi ada pakai seluar panjang kat dalam, pakai tag kat dalam, sebab nak tutup aurat tu. Okay. Tapi kan, kalau tengok dekat TV, tengok Arab kan, dah lah pakai sobenik, bila dia skor gol, dia sujud pula. Kita pun heran, tanya dengan ustaz kat sekolah kan, ustaz, Arab tu pakai shopping ni bila sujud ke? Elok sujud ramai-ramai dekat corner flag tu. Sebab apa? Sebab dia pegang aurat lelaki antara pusat ke lutut. Maksudnya kalau nak pakai swimming trunk pun masih menutup aurat. Tapi kita tak, kita dari pusat ke lutut lelaki. Namun itu dilarang keluar rumah seperti ke pejabat atau pasar hanya dengan menutup bagian itu, kerana nilai adab turut dihormati oleh Islam dalam pembinaan syaraf. Takkanlah kita nak pergi, nak keluar pakai seluar pendek. Betul lah. Nak pergi pasar malam pakai seluar pendek, kenalah pakai sopan sikit. Pakai dah seluar track ke, ataupun kalau pakai seluar katok, tutup-tutup ke, sebab kita dari pusat ke lutut. Kalau semayang pun jangan jaga. Bila semayang, labuh-labuhkan t-shirt kita. Jangan pakai t-shirt yang elok, tutup punggung aja. Sebab takut bila kita duduk, kita duduk dua sujud, ataupun kita duduk tahiyat akhir, nampak belahan punggung. Boleh jadi orang belakang nampak. Kan? Tapi kita tak tahulah kan? Betul tak? Tangan kita tegur pula, kau nampak punya punggung. Ada ke macam tu? Kan? Tengok orang tu pandang senyum je. Apa pandang-pandang? Ha? Nampak putus saya ke? Semua pandang putus saya? Wah, jom. Tak boleh. Jadi orang lelaki, pastikan t-shirt kita agak labuh. Jangan waktu nak semayang, jangan kita pakai t-shirt ikut kadar je. Okay. Aurat perempuan di kalangan ramai ialah seluruh tubuh badan kecuali muka dan dua tapak tangan. Ni macam akak-akak kat belakang ni, alhamdulillah ustaz tengok, ustaz bagi 5 bintang. Yang adik-adik lelaki pun ustaz bagi 5 bintang. Beri tepukan pendiri sendiri. Semuanya tak. Ini korang 3 hari tau. Ustaz pernah pergi satu tempat camp, camp motivasi anak soleh, 2 minggu dulu dekat camp. 2 minggu.